Itu Toyota Camry yang dimasukkan dengan sistem hidrogen. Memang, jom kita tengok. Okey, ini FCEV FCEV. Apakah maksud? Kereta ni sangat popular di US, Amerika Syarikat. FCEV ialah Fuel Cell Electric Vehicle. Ini ialah rear wheel drive. Dia punya torque 300 tau. Yang main-main. Dia punya driving range 850 km. So boleh jalan jauh. Kalau tengok kat tepi, dia memang sebiji macam Toyota Camry dengan muka depan dan muka belakang yang lain. Okey, dia datang dengan sistem apa ni, bahan api yang lain lah, menggunakan hidrogen. Banyak orang memang minat. Kita tengok dia punya, dia punya belakang. Rupa belakang dia lain macam, lain macam. Ada sedikit Audi A7 tak? Ada eh? Lampu. Kau tengok dia punya, kau tengok dia punya, dia punya boot, dia punya design lain macam. Nampak? 1, 2, 3, 4. Lain macam. Tapi kat tengah semua macam Toyota Camry lah. Dia punya rim, ini rupa rim lah. Nah, tayar Bridgestone. Rim. Kualiti barang boleh tahan. Ini soft eh, soft leather, soft leather. JBL sound system. Door handle yang macam Toyota Camry. Tapi dia punya leg room memang sempit. Duduk memang sangat-sangat sedap. Macam ni lah kualiti barang Toyota. Toyota kalau dia nak buat baik memang boleh. Tapi kalau dia tak mau, kau dapat lah busy for. Okey, pemandangan kopi anda. Ini dia. Lain macam sikit. Dia punya skrin semuanya menegak eh, menegak. Jom kita masuk. Aduh. Okey, kereta ni rupa besar tapi duduk kat dalam memang sangat sempit. Sangat-sangat sempit. Kau tengok. Nah. Dan kau bawa macam bawa lori, bawa. Dia punya angle steering terlalu menegak. Aku tak tahu kenapa. So barang-barang dia semua menegak, very very straight, very very upright. JBL sound system, you get soft touch, this is leather, you get satin chrome, ini ialah apa nama, gloss black, gloss black. Nah, dia punya gear memang pelik, and then ini untuk climate control. Very poorly designed car lah, I would say. Dia macam Lexus RX yang lama tau. Dia menggunakan Lexus RX design element. Lexus RX yang lama memang besar. Ada type C, ada type A, USB lah. USB. Tapi kalau masa nak bawa kereta, driving position memang sangat menegak. Tak selesa langsung. So, saya tak tahulah apa yang sudah masuk ke dalam otak-otak designer Toyota ni. So, kita tengok dia sudah buka engine. Ini rupa engine dia. Fuel cell eh, fuel cell. So kalau anda nak beli kereta macam ni kat Malaysia, janganlah. Tak ada orang yang mahir, yang mampu untuk perbaiki kereta macam ni. So apa yang kebaikan dia, dia menggunakan hidrogen lah. Hidrogen boleh jalan sampai 850 km. Dan anda sangat-sangat hijau. Kenapa hijau? Apakah bahan yang dikeluarkan akibat daripada exhaust kereta ni? Air. So very very environmentally friendly car. But you look at the driving position, you look at the steering, is very upright. Very very upright. So terrible, terrible driving position. Even though you can go 850, but you cannot go far because the driving position, just like the boot. Look, the boot is also very upright. Crazy designer. Position to keep the
Frame maximizing rigidity.